salam sejahtera. Kita kita akan teruskan lagi tinjauan kita tentang ideologi politik iaitu demokrasi. Dalam bahagian dua ini, kita akan lihat konsep electoral demokrasi ataupun demokrasi yang berpendukan kepada pilihan raya. Kita juga akan tinjau berkaitan ideologi liberalisme dengan demokrasi dan kita akan lihat ciri-ciri liberal demokrasi. Kita juga akan lihat faktor-faktor yang menjayakan demokrasi. Kita juga akan tinjau pelbagai corak demokrasi ataupun amalan pemerintahan demokrasi. Kita akan tinjau kebaikan dan kelemahan demokrasi dan kita akan buat rumusan dan kesimpulan tentang ideologi demokrasi. Kita akan mula dengan tafsiran demokrasi yang dilakukan oleh satu persatuan yang disanjung tinggi di Amerika Syarikat maupun di dunia ini yang membuat tafsiran tentang demokrasi. Kumpulan ini, nama dia Freedom House. Kumpulan Freedom House ini telah membuat tafsiran apa yang dimaksudkan dengan demokrasi pada hari ini adalah demokrasi yang bercorak pilihan raya jadi mereka telah tinjau seluruh dunia dan mereka mereka telah lihat penglibatan parti politik dalam pilihan raya jadi mereka tafsirkan demokrasi yang bercorak pilihan raya yang dianggap sebagai baik adalah yang memberi akses kepada parti politik. Akses di sini berarti pelbagai parti politik diberi peluang untuk bertanding dalam pilihan raya. Tafsiran kedua mereka atau penilaian yang kedua, yang kedua yang mereka gunakan adalah kebebasan media. Kebebasan media ini adalah pelbagai media massa diberi kebebasan untuk menyuara, untuk meninjau proses politik, untuk mengkritik, untuk membongkar kegiatan rasuah dan sebagainya. Dan ia juga beri tumpuan kepada siapa yang menguasai media masa ini. Kalau satu-satu media masa dikuasai oleh satu-satu parti tertentu, memang dia akan gunakan media masa itu, akbar itu, untuk memburukkan lawannya dan mungkin parti lawan pun akan mempunyai dia punya surat khabar dan akbar yang dimajukan oleh parti pembangkang pula atau golongan yang lain akan membidas pihak yang mempunyai akbar yang lain dan sebagainya. Jadi di sini kebebasan media maksudnya adalah kebebasan dari segi menyuarakan memberi tahu kepada rakyat apa yang sedang berlaku di negara itu diberi keutamaan. Terutamanya dalam masa pilihan raya, adakah kebebasan media masa dibenarkan? Ini merupakan tinjauan yang dilakukan oleh Freedom House. Freedom House juga menggunakan kriteria electoral democracy ataupun demokrasi berpandukan pilihan raya ini. Mereka lihat sama ada negara tertentu memberi peluang kepada pelbagai parti bertanding dalam pilihan raya. Adakah negara berkenaan atau rakyat berkenaan mempunyai hak pengundi sejagat? Adakah pilihan raya kerap diadakan dan adakah undi yang dibuang itu undi rahsia dan undi dikira secara terbuka atau tidak? Ideologi liberalisme dan demokrasi merupakan dua idea, dua ideologi yang berasingan. Tapi pada hari ini, bila kita katakan demokrasi saja, ia disamaertikan dengan liberalisme. Malah, kebanyakan pentafsir politik hari ini, penulis politik hari ini, kerap menggunakan istilah liberal demokrasi, demokrasi liberal dan sebagainya kita akan lihat sekarang perkaitan di antara ideologi liberalisme dan demokrasi. Antara orang yang mula-mula sekali menjelaskan pendapatnya, memberi pendapatnya tentang demokrasi adalah Plato. Plato berpendapat corak pemerintahan itu, sesuatu corak pemerintahan itu perlu diuruskan oleh orang yang cerdik, orang yang dilatih dari kecil lagi untuk menjadi pemimpin. Jadi dia menganggap pemerintahan yang sempurna hanya akan jaya diuruskan oleh pemerintah yang ada latihan dari kecil lagi sebagai bakal pemimpin dan juga orang yang bijak dan arif. Beliau menganggap pemerintahan yang diuruskan oleh seorang raja falsafah. Raja falsafah berarti orang yang pemerintah yang ada ilmu ilmu pemerintahan ataupun ilmu untuk uruskan pemerintahan dia akan jahil dia Plato kurang yakin kepada demokrasi yang diuruskan oleh rakyat biasa terutamanya beliau berpendapat demokrasi akan mengakibatkan keadaan huru hara antara percubaan demokrasi yang awal sekali adalah yang diuruskan di Athens ya, lebih kurang abad 500 sebelum masehi dan Demokrasi Athens yang diuruskan itu anehnya tidak memberi hak kepada wanita dan mengakui perlu ada hamba abdi Tapi Plato telah menentang sekatan kepada wanita Beliau berpendapat wanita pun perlu diberi hak yang sama Di Athens ini tidak berarti semua orang di Athens diberi kuasa untuk memerintah Tidak ya ada gulungan-gulungan tertentu saja yang diberi kuasa untuk memerintah dan membuat ketetapan untuk negara dan sebagainya. Pada abad ke-18, seorang pemikir Perancis, nama dia Rousseau, telah memberi pendapat tentang corak pemerintahan demokrasi. Beliau dilengkungkan dalam kumpulan kontrak sosial dan beliau berpendapat demokrasi tidak akan berfungsi kalau tidak ada hak rakyat dipindah kepada pemerintahan. Beliau juga berpendapat bahawa demokrasi akan mendatangkan banyak persaingan dan pergaduhan. Itu sebab dia majukan idea general will. General will bererti kepentingan bersama. Jadi kepentingan pribadi perlu direndahkan, perlu disingkirkan. Tapi kepentingan bersama, general will perlu diutamakan untuk menjaya demokrasi. Rousseau lebih yakin kepada demokrasi secara langsung dan negara yang dibayangkan olehnya adalah negara yang kecil, lebih kurang besar Singapura sahaja. Istilah liberalisme pada awalnya tidak campur aduk dengan konsep demokrasi. Dia diasingkan, ya. Dan kita dapati penulis-penulis Amerika Syarikat seperti Madison seperti John Jay mengatakan hanya orang yang punyai ataupun people who own the country should government should govern maksudnya hanya orang yang memiliki negara sahaja patut memerintah perlu kita sedar masa Madison dan John Jay mengemukakan pendapat ini negara Amerika Syarikat, negeri-negeri Amerika -negeri Amerika Syarikat mengamalkan sistem perhambaan. Jadi, pendapatnya pendapat dua-dua tokoh ini adalah mengatakan hanya orang yang memiliki negara saja boleh ataupun layak memerintah negara berkenaan. Ekoran Revolusi Perancis di mana kuasa telah pindah dari raja dan kerabat kepada rakyat biasa dan juga ekoran glorious revolution di mana kuasa tuan tanah dan kuasa raja telah pindah sedikit demi sedikit kepada rakyat kita dapati ada mulanya terima idea bahawa rakyat biasa mempunyai hak persamaan dalam proses pengundian dan juga dalam proses pemerintahan Jeremy Bentham salah seorang pemikir uh, demokrasi dan juga banyak menulis tentang konsep liberalisme. Beliau mengatakan orang yang mempunyai rumah sendiri sahaja layak mengundi. Ha, memang dalam masa ini kelayakan untuk mengundi dikira sama ada kita mempunyai harta milik dan sama ada kita ada bayar cukai berdasarkan harta kita. Ya, jadi tidak hairanlah Jeremy Bentham walaupun seorang liberalis mengatakan hanya orang yang mempunyai harta, mempunyai rumah persendiri, dia sahaja yang layak mengundi. James Stewart Mills, satu lagi pengulas, satu lagi penulis tentang liberalism, mengatakan bahawa semua rakyat, semua orang memiliki hak undi untuk menentukan kepentingan-kepentingan mereka terjamin. Nah, kedua-dua pemikir tidak menyokong sepenuhnya penglibatan semua lapisan rakyat dalam menentukan corak pemerintahan. Pada awalnya, golongan liberal seperti Benham, seperti Mill dan sebagainya, mereka tidak yakin kepada pemberian hak, pemberian kuasa kepada rakyat jelata. Mereka rasa Pemerintahan yang berjaya adalah pemerintahan yang dipegang oleh orang kaya, yang diuruskan oleh orang kaya. Sebab mereka tahu macam mana nak uruskan negara, bukan rakyat biasa. T.H. Green dan Hobhouse, dua pemikir yang banyak menulis tentang liberalism dan sebagainya, mereka mengatakan wanita tidak patut diberi kuasa yang sama. Tidak patut diberi layanan yang sama mereka adalah specialist, mereka adalah bagus dalam menguruskan hal ehwal kanak-kanak dan hal ehwal rumah tangga. Jadi mereka tidak layak untuk melibatkan diri dalam politik. Kita lihat macam mana aliran-aliran pemikir ini kemudian berubah. Sekarang kita akan lihat ciri-ciri demokrasi liberal. Dalam tinjauan kita lebih awal kita telah lihat konsep liberal. Kemudian kita juga telah lihat apa yang dimaksudkan dengan demokrasi. Jadi bila dua-dua ideologi ini dicantumkan, kita ada wujud, kita akan terima beberapa tafsiran tentang demokrasi liberal. Demokrasi liberal pertamanya dia menghormati hak asasi awam seperti kebebasan beragama, kebebasan mengucap, kebebasan menyertai persatuan dan sebagainya. Kedua, dia beri kebebasan berpolitik. Kita berhak untuk melibatkan diri dalam pelbagai persatuan, pelbagai parti politik. Dan kita boleh uh, menentang ataupun mengkritik corak pemerintahan yang sedia ada. Ini kebebasan berpolitik. Kemudian pemerintahan bercorak perwakilan. Bererti dalam demokrasi liberal ada unsur perwakilan. Rakyat mengundi wakil mereka dan wakil mereka lah yang menguruskan Dewan Perundangan yang bersidang dalam Dewan Perundangan untuk membuat dasar dan sebagainya. Satu lagi ciri yang kita boleh lihat dalam liberal demokrasi atau demokrasi liberal adalah pemerintahan yang berdasarkan perlembagaan. Jadi memang ada undang-undang asas negara dan pemerintahan malah segala tindak tanduk rakyat adalah berpandukan kepada perlembagaan yang tertulis itu di Britain mereka tak ada perlembagaan yang tertulis tapi amalan-amalan ya, serta peraturan-peraturan yang dibuat oleh Dewan Perundangan dianggap sama sebagai perlembagaan. Liberal demokrasi juga mengamalkan pengasingan kuasa. Pengasingan kuasa bermaksud Dewan Perundangan, Dewan Badan Eksekutif dan Badan Kehakiman diisi oleh tiga pihak yang berlainan. Dan tiga badan ini awas mengawas satu sama lain. Memastikan supaya ada seimbangan kuasa. Ini dianggap sebagai pengasingan kuasa. Idea ini dimajukan oleh Montes. Kita akan lihat dalam kuliah-kuliah lain tentang idea pengasingan kuasa secara lebih detail lagi. Juga dalam liberal demokrasi diamalkan pilihan raya secara terbuka dan pilihan raya ini kerap diadakan untuk memilih wakil rakyat dan undi yang dibuang itu dikira dengan rapinya secara terbuka Demokrasi liberal juga menggalakkan parti politik bukan saja satu parti, dua parti, tapi pelbagai parti politik dibenarkan untuk bertanding, untuk menyorakan dia punya wawasan, platform dan sebagainya. Dan kemudian muncul, apabila dia dapat undi majoriti, muncul sebagai pemenang dan seterusnya mengurus pemerintahan. Sekarang kita akan lihat faktor-faktor yang menjayakan pemerintahan demokrasi liberal, macam saya kata tadi, demokrasi liberal dianggap sebagai paling dekat dengan ideal ya tapi tak ada dalam satu di dunia ini satu negara pun yang amal yang amalkan demokrasi liberal secara sempurna tapi ini adalah satu ideal yang ingin dicapai dan sekarang kita akan lihat apakah faktor-faktor yang menjayakan pemerintahan demokrasi liberal. Pertama demokrasi pemerintahan demokrasi liberal itu baik atau tidak, amalannya baik atau tidak, adalah berpandukan kepada amalan perlembagaan yang teratur dan kukuh. Jadi, macam di Amerika Syarikat, macam di Malaysia, macam di mana-mana negara yang amalkan corak pemerintahan berdasarkan perlembagaan, dia adalah, dia merupakan peraturan-peraturan asas bagi satu-satu negara dan dari segi pemilihan pemimpin, dari segi hak asasi yang diberikan, semua ini tercatat dalam perlembagaan. Dan Pemerintah maupun rakyat mestilah berpandukan kepada perlembagaan secara teratur dan secara berkekalan atau berkuku. Kedua, kebanyakan negara demokrasi pemerintahan demokrasi liberal mempunyai badan perwakilan, Dewan Perundangan atau badan perwakilan yang dipilih secara terbuka melalui pilihan raya. Misalnya di, di negeri China baru-baru ini ada adakan uh, pemilihan pucuk pimpinan. Tapi dari segi orang yang memilihnya, semuanya datang daripada parti. Ya, Sudah mereka dilantik, bukan dipilih tapi dilantik dan mereka pula lantik bakal pemimpin di negeri China. Ya, Tapi di kebanyakan di demokrasi liberal, ini tidak dilakukan. Pilihan raya secara terbuka dilakukan. Ya, Dan keputusan dihormati oleh siapa yang menang, siapa yang kalah. Ya, ini biasanya tidak berlaku di negara yang bukan demokrasi. Pemimpin akan adakan pilihan raya dan jika ada bantahan dia tak peduli. Ya, dia akan hukum orang yang membantah. Tapi di negara yang amalkan atau atau pemerintahan yang amalkan demokrasi liberal, dia akan menghormati proses pilihan raya. Dia akan menghormati keputusan. Ya. Mungkin pemimpin itu telah memegang jawatan selama 20 tahun misalnya. Tapi keputusan pilihan raya mengatakan dia tak dapat sokongan, jadi dia dia mesti letak jawatan. Dia tak boleh kata, "Oh, itu jawatan saya punya hak milik. Saya nak pegang terus." Tak boleh, ya. Jadi demokrasi liberal sangat-sangat menghormati hak mengundi dan sangat-sangat berpandukan kepada keputusan pilihan raya. Demokrasi liberal juga menghormati sangat yakin kepada proses uh, pilihan raya siapa yang menang dia diberi kemenangan siapa yang kalah dia tak protes dia akan terima keputusan kemudian juga kita dapati ada badan kehakiman yang bebas dan berkecuali dia tidak sebelah pihak pemerintah ha bila ada dasar-dasar yang diperkenalkan bila ada satu-satu amalan dasar yang menjejas hak asasi rakyat, rakyat dilindungi, bukan pemerintah yang dilindungi. Jadi badan kehakiman dia merupakan satu badan yang berkecuali, yang bebas menjalankan hukumannya, menjatuhkan hukumannya tanpa disekat atau di dikongkong oleh pihak pemerintah. Dan corak pemerintahan liberal demokrasi juga lebih mudah dipertanggungjawabkan. Segala tidak tanduk pemerintah diawasi sama ada oleh media massa ataupun oleh uh, pelbagai uh, media ya dan apa saja dia buat kalau dasarnya tak betul, kalau dia terlibat dalam rasuah ini dibongkarkan dan dia dipertanggungjawabkan. Misalnya di Amerika Syarikat kita dapati uh, ada proses recall ya di mana uh, rakyat boleh menarik balik undi yang diberi kepada seseorang uh, pemegang jawatan uh, politik. Demokrasi liberal juga meyakini pembangkang yang kuat dan berwibawa. Macam di Britain, parti pembangkang diberi pengiktirafan yang tinggi. Pembangkang diberi sama darjat seperti Her Majesty's Government. Her Majesty's Government bererti, kerajaan diraja dan Her Majesty's Opposition juga ada istilah Her Majesty's Opposition bukan dia pembangkang ratu ya tapi dia adalah berfungsi sebagai sebagai pembangkang yang resmi diberi pengiktirafan sebagai resmi mana malah ada pemikir-pemikir politik yang mengatakan bukan saja kerajaan bila kita katakan istilah kerajaan kerajaan maksudnya pemerintahan itu maksudnya Bukan saja orang yang menang, orang yang tak menang pun diambil kira sebagai pemerintah. Orang yang membayar cukai, orang yang tidak keluar undi, orang yang keluar undi, semuanya diambil sebagai uh, ambil kira sebagai pemerintah. Uh, satu lagi ciri yang ditekankan dalam pemerintahan demokrasi liberal adalah kebebasan media masa, dan kita lihat di kebanyakan negara yang amalkan demokrasi liberal ada pelbagai berba akhbar, pelbagai majalah dan sebagainya dan mereka sentiasa mengawasi tindak tanduk pemerintahan dan membongkar rasuah dan sebagainya. Dan pemerintahan juga dianggap sebagai pemerintahan terbuka dalam amalan pemerintahan liberal demokrasi. Segala perbelanjaan, macam mana wang nak diperuntukkan, siapa dapat kontrak dan sebagainya, ini juga memang akan dilakukan secara terbuka. Juga satu lagi ciri yang kita lihat dalam demokrasi liberal adalah pemerintahan tempatan di mana kepentingan-kepentingan tempatan diambil kira. Isu-isu tempatan diberi keutamaan oleh kerajaan yang uruskan uh, di peringkat tempatan. Misalnya di kita di Malaysia kita ada corak pemerintahan persekutuan, kita ada banyak uh, beberapa banyak negara dan masing-masing akan jaga kepentingan tempatan dan wakil-wakil mereka juga akan menyuarakan kepentingan negeri mereka terutamanya di Dewan Senat ya, di Malaysia. Pemerintahan Demokrasi Liberal juga ambil kira suara majoriti. Bila kita katakan suara majoriti, macam saya kata tadi, suara majoriti berarti dia boleh dapat undi yang lebih. Satu undi lebih pun dia dianggap sebagai majoriti. Tapi dia juga menghormati golongan minoriti. Terutamanya dari segi parti pembangkang Dari segi kulungan yang mempunyai uh, Yang minoriti misalnya Kaum yang minoriti uh, Tuntutan-tuntutan dari kaum minoriti Semua ini diambil kira Pemerintahan demokrasi liberal Juga memberi kebebasan Untuk menubuhkan pertubuhan-pertubuhan politik Itu sebab di kebanyakan negara liberal demokrasi Termasuk kita dapati uh, Pelbagai parti yang meng, menjaga, yang ingin menjaga kepentingan-kepentingan sempit uh, bebas uh, bergiat dalam proses politik. Kita juga dapati ada pelbagai kumpulan pendesak, kumpulan kepentingan yang wujud. Semuanya nak jaga kepentingan-kepentingan kumpulan yang tertentu, yang tidak disuarakan oleh parti politik secara umumnya. Sekarang kita akan buat sedikit penilaian tentang kebaikan dan kekurangan ideologi demokrasi. Demokrasi liberal mempunyai banyak kebaikan. Kebaikan yang pertama yang kita boleh jelas nampak adalah dia beri kepentingan tumpuan kepada rakyat biasa. Jadi kepentingan-kepentingan rakyat biasa diberi perhatian. Kedua, demokrasi liberal juga Berpandukan idea prinsip kesamaan bererti tiap-tiap individu tiap-tiap rakyat di dalam sesuatu negara dianggap mempunyai nilai yang sama dari segi kesamaan. Jadi kalau dia majoriti kalau dia datang dari kumpulan majoriti kumpulan minoriti dia sama nilainya. Ya, ini dijaminkan biasanya dalam sesuatu perlembagaan negara berkenaan. Demokrasi liberal juga menjaminkan kebebasan. Kebebasan ini kerap kali dipanggil sebagai hak asasi rakyat. Demokrasi juga memberikan hak untuk memilih pemerintah. Siapa yang kita nak pilih itu kebebasan. Kebebasan diberi dari segi peluang memilih pemerintahan. Demokrasi juga demokrasi liberal juga menggalakkan pembangunan diri rakyat. Nah, kita yakin, kita rasa kita punya hak itu diambil kira, dilindungi. Dan kita punya kepentingan juga akan dilindungi. Kebanyakan negara yang amalkan demokrasi liberal juga kita lihat akan menaiki, membantu demokrasi liberal, menaiki atau membantu menaiki taraf hidup kita. Ya, Orang biasa ha? boleh jadi presiden, boleh jadi Perdana Menteri. Ha? Dia beri satu peluang kepada orang biasa naik taraf hidup dia. Demokrasi juga men uh, demokrasi juga mensyaratkan sifat mempertanggungjawabkan pemerintah. Jadi pemerintah tidak boleh laku sewenang-wenangnya, ikut suka hatinya, nak belanja duit ikut suka hatinya tidak boleh. Ya, dia akan dipertanggungjawabkan. Kalau dasar-dasar buruk berlaku, bencana alam berlaku, negara pemerintah tidak bertindak segera untuk membantu rakyat, nah, rakyat akan mempertanggungjawab dia. Akan lain kali tidak akan undi dia. Ini banyak berlaku di beratus tempat di dunia. Ya? Demokrasi liberal juga dianggap sebagai satu corak pemerintahan yang paling cekap dan berkesan terutamanya kerana pemerintah dipertanggungjawabkan dan ada peluang untuk membidas mengkritik pemerintahan. Jadi ia dianggap sebagai satu corak pemerintahan yang cekap dari segi awasan dan dari segi perbelanjaan wang yang sentiasa diteliti, sentiasa diawasi oleh rakyat biasa. Demokrasi juga menggalakkan semangat bekerjasama. Macam saya kata tadi, kuasa individu saja tak berguna. Ya, individu itu mesti bergabung dengan orang-orang lain yang sependapat dengan dia maka dia boleh mencapai satu-satu yang dia inginkan sama ada melalui proses politik ataupun merasus ataupun melalui proses pilihan raya. Demokrasi ini kerap mendatangkan perubahan sosial, politik dan ekonomi. Kebanyakan negara yang maju memang berpandukan kepada demokrasi liberal dan memang dia melindungi mendatangkan perubahan-perubahan sosial, politik dan ekonomi dengan mudahnya berbanding dengan negara yang lebih bersifat sosialis maupun yang bersifat totaliter. Dia tak jaya. Tapi negara yang liberal demokrasi paling berjaya. Tadi kita telah lihat beberapa kelebihan demokrasi liberal. Sekarang kita lihat apakah beberapa kelemahan uh, demokrasi liberal. Pertama, di kebanyakan negara di mana ada kumpulan majoriti terutamanya kalau majoriti dia 60% ke ataupun 70% ada kecenderungan untuk menindas golongan minoriti. Ya, ini jelas kita nampak di banyak negara yang amalkan demokrasi liberal. Juga demokrasi liberal memudahkan orang rebut kuasa. Kita lihat di negeri Thailand, di negeri Indonesia dan sebagainya di mana pihak tentera telah ambil alih pemerintahan atas alasan nak mengekalkan kestabilan atas alasan bahawa demokrasi yang diamalkan itu tidak mendatangkan ketentraman terlalu akibatkan huru-hara ya ini mengakibatkan menolong membantu pihak yang nak rebut kuasa mengambil alih dengan mudahnya satu lagi kelemahan dalam demokrasi ini adalah sikap lepas tangan Terutamanya dalam masa pilihan raya. Ah, keluar keluar mondi pun tak datangkan apa-apa kesan. Tak undilah lebih baik saya tak undilah tidur di rumah lah, ya. Ataupun undi saya tak diambil kira. Pendapat-pendapat uh, macam ini uh, boleh dikatakan sebagai lepas tangan, ya. Kita kata tak apalah, apa saja kita boleh terima, ya. Uh, siapa pemerintah tak perlu, ya. Jadi ini merupakan satu kelemahan demokrasi liberal. Dan satu lagi masalah ni adalah bahawa pemimpin bukanlah orang yang pakar. Ya, ini jelas kita nampak di merata tempat di dunia. Ya, pemimpin yang mungkin dia peguam ke ataupun um, pensyarah ke dan sebagainya. Dan apabila dia ambil alih pemerintahan, dia pun tak tahu nak macam mana nak uruskan. Ya, itu sebab di kebanyakan negara di mana terdapat badan perkhidmatan awam yang cekap dia memudahkan urusan pemerintahan ya ini kita lihat di kebanyakan negara barat di mana jentera pentadbiran awam dikecualikan ha? maksudnya dia ber, berfungsi secara berkecuali tidak dikongkong oleh parti politik jadi bila ada keadaan macam ini jentera pentadbiran akan jalan tak kira macam mana keadaan persaingan politik ya jentera pentadbiran tetap akan uruskan dengan uruskan negara dengan baiknya ini memang satu-satu faktor kenapa di Thailand walaupun ada beberapa banyak kerajaan bertukar-tukar tapi corak pemerintahannya terus berjalan lancar itu adalah kerana jentera pentadbirannya lebih cekap ya satu lagi masalah dengan liberal demokrasi ini kebanyakan rakyat tidak ambil kisah tentang Apakah dasar-dasar yang diamalkan? Sama ada dasar itu mendatang faedah? Kenapa barang, sesuatu barangan dibenarkan? Kenapa tak ada sekatan dan sebagainya? Ini adalah kerana rakyat tak ambil kisah. Ya, kadang-kadang kita lihat barang-barang yang dipasarkan itu tidak melalui piawaian. Tidak ada, tidak ada kawalan ya sama ada dari segi harganya kadang-kadang satu barang diisi dalam tin dulunya satu kilo sekarangnya 800 gram harganya sama rakyat tidak tahu rakyat ingat benda itu sama ya dan ini adalah satu tindakan rakyat tidak tahu tidak ambil kisah tentang apa yang berlaku di sekitarnya kita juga dapati Demokrasi liberal kerap kali mengakibatkan ketidakstabilan, terutamanya berlaku pertukaran pemerintahan. Kita saksikan di negeri Thai, kita saksikan di Italy. Di dua-dua negeri ini, kita dapati parti politik begitu kerap, kerajaan begitu kerap bertukar. Tapi di negeri Thai, dalam 10 tahun kebelakangannya, boleh dikatakan corak pemerintahannya lebih stabil. Walaupun ada rempasan kuasa pada tahun 2006, dan kadang-kadang juga di negara di, di amalan demokrasi liberal, walaupun kita kata dia beri hak yang sama, dia beri hak sosial yang sama, tapi bagi rakyat biasa, hak sosial itu tidak bermana, sebab dia nak memastikan ada makanan, ada keperluan-keperluan asas, jadi dia tak ambil kisah sebanyak sangat tentang apa yang berlaku di sekitaran macam mana-mana sistem politik pun. Golongan yang berdajat darjat tinggi tetap akan dapat dasar-dasarnya dilaksanakan. Di Filipina, salah satu negeri yang begitu kerap adakan pilihan raya. Begitu demokrasi dari segi amalan-amalannya, tapi kita jelas nampak di negeri Filipina yang menguasai proses politik adalah tuan tanah. Dan kalau rakyat tidak setuju kepada tuan tanah mereka memang dalam keadaan susah ya kerana mereka akan dibuang dari kawasan yang mereka tinggal itu tambahan pula ada samseng-samseng yang datang untuk tembak mati ya terutamanya nak masa pilihan raya ini menjadi satu-satu yang biasa dalam negara yang amalkan liberal demokrasi ya tapi pada amnya boleh dikatakan bukan semua negara lah tapi negara-negara tertentu di mana golongan yang tuan tanah, golongan yang business dan sebagainya, mereka lebih jaya daripada uh, mereka lebih jaya mempertahankan uh, ataupun memajukan kepentingan mereka daripada rakyat biasa. Uh, dan juga demokrasi memang uh, merupakan satu proses yang lambat ya. Uh, maksudnya kalau nak amalkan dasar, kalau ada tentangan ya, misalnya di Amerika Syarikat walaupun Obama telah muncul sebagai Presiden, tapi dia tergantung kepada sokongan daripada Dewan Perundangan yang dikuasai oleh Parti Republikan dan Dewan Senat yang dikuasai oleh Parti Republikan. Kedua-dua uh, Dewan ini uh, sengaja melambat-lambatkan amalan beberapa dasar yang perlu dilakukan secara segera. Ya? Jadi mereka tak beri sokongan kepada dasar-dasar yang akan datangkan perubahan yang begitu diperlukan. Ini memang menjadi satu-satu masalah dengan demokrasi. Satu lagi kelemahan demokrasi ini adalah dia kurang berkesan, terutamanya menghadapi krisis macam Amerika Syarikat, contoh yang jelas macam Britain, macam Greece. Ya. Ini merupakan beberapa negara yang diuruskan secara demokrasi dan memang ada pihak yang menentang, yang, yang tak setuju dengan dasar-dasar yang ingin diamalkan oleh kerajaan untuk memulihkan negara. India lagi satu contoh ya kerana Urusannya, uh, urusan pemerintahan adalah melalui kerajaan gabungan, kerajaan campuran. Jadi masing-masing kerajaan uh, parti yang terlibat dalam kerajaan campuran ada dia punya kepentingan uh, dan bila ada dasar-dasar yang nak diamalkan bagi seluruh negeri berkenaan ada pertentangan saja dari dari wilayah-wilayah tertentu. Satu lagi masalah dengan demokrasi adalah apa yang dianggap sebagai tirani golongan majority, ya, uh, golongan Majoriti ini sebab dia suara banyak, dia mempunyai wakil banyak, wakil rakyat yang banyak dalam Dewan Perundangan kerap kali dia steamroll saja, dia uh, berjaya memajukan wawasan parti tertentu ataupun gulungan majoriti tanpa pedulikan gulungan minoriti. Dan satu masa nanti gulungan minoriti akan memberontak, memprotes dan ini akan mengakibatkan ketidakstabilan. Ini berlaku di banyak negara macam yang amalkan demokrasi liberal. Sekarang kita lihat amalan demokrasi atau demokrasi hybrid. Dalam tinjauan kita, kita telah lihat bila kita katakan demokrasi secara klasik, demokrasi pengertian demokrasi klasik, ini berarti ada penyertaan rakyat. Dan demokrasi penyertaan rakyat ini boleh dilihat dari dua sudut. Satu adalah demokrasi langsung di mana rakyat sendiri terlibat dalam urusan pemerintahan dan mereka buat ketetapan secara kumpulan dan demokrasi yang tidak langsung di mana rakyat memilih wakil rakyatnya untuk membuat keputusan bagi pihak mereka. Demokrasi langsung diartikan di mana diartikan sebagai satu sistem, satu corak di mana rakyat secara langsung terlibat dalam membuat ketetapan mereka secara langsung mempertanggungjawabkan pemerintah dan cara pemberian kuasa, cara menarik balik kuasa ini adalah melalui penghutang suara ataupun macam saya kata tadi penarik balikkan undi yang dipanggil dalam bahasa Inggeris recall ataupun inisiatif inisiatif merupakan satu cara di mana dasar-dasar yang ingin diperkenalkan disuarakan dan bila dapat sokongan kepada inisiatif ini maka pemerintah boleh memikir sama ada nak laksanakan dasar itu atau tidak. Jadi ini kelebihan-kelebihan dalam sistem demokrasi langsung. Demokrasi liberal pula seperti yang diamalkan di Eropah Barat dan Amerika Syarikat, kita lihat ada satu sifat yang jelas sekali iaitu kekerapan pilihan raya. Tiap-tiap 4 tahun diadakan pilihan raya ataupun apabila kerajaan di kerajaan kehilangan sokong majoriti dia juga adakan pilihan raya dibubarkan dan diadakan pilihan raya dan kita juga nampak di kebanyakan negara liber, demokrasi liberal mereka menghormati uh, perlembagaan mereka menghormati perja uh, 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 dia mereka menghormati syarat-syarat uh, perlembagaan mereka menghormati hak-hak yang diberi oleh sistem uh, pemerintahan perlembagaan itu demokrasi liberal juga diuruskan secara pemerintahan berperwakilan ber ber ya dan negara juga banyak mengamalkan dasar-dasar kebajikan ya malah demokrasi liberal disamartikan dengan negara kebajikan itu dan macam saya kata tadi ada pengawasan dan pengasingan kuasa kuasa pemerintahan iaitu kuasa membuat undang-undang kuasa melaksanakan undang-undang kuasa menghakim ini diasing-asingkan dan dipegang oleh tiga orang atau tiga lembaga yang berasingan dan tiga-tiga barang ini awas mengawasi satu sama lain. Kemudian kita juga ada proses pemerintahan yang dipertanggungjawabkan sama ada melalui pilihan raya sama ada melalui media yang terbuka yang sentiasa mengawasi tindak tanduk pemerintah dan pemerintahan ataupun Melalui laporan budget dan laporan uh, dari Auditor General setiap tahun ya. Auditor General laporan Auditor General ini uh, memang diamalkan dan Auditor General ini akan mengkritik bukan mengkritik dia akan sampaikan laporan di mana dia akan kata macam mana wang dibelanjakan dan di mana lakunya penyelewengan dari segi pembelanjaan wang dan sebagainya. James Madison salah seorang yang terlibat dalam perangkaan perlembagaan Amerika Syarikat dan juga uh, pemikir tentang liberalisme dan demokrasi uh, memang menyatakan bahawa pemerintahan demokrasi ini adalah lebih memberi perlindungan kepada rakyat, memastikan hak asasi rakyat tidak diceroboh oleh pemerintah atau disekat oleh pemerintah. Uh, demokrasi moden ini Demo maaf saya, demokrasi Madison mengatakan rakyat perlu diberi perlindungan daripada kekuasaan pemerintahan. James Madison telah mencarangkan pengawasan dan persimpangan kuasa macam saya kata tadi, tiga uh, alat pemerintahan atau badan pemerintahan diasing-asingkan dan masing-masing mengawaskan satu sama lain dan dengan itu kuasa pemerintah itu dihadkan dia tidak jadi terlalu mutlak demokrasi tidak langsung satu lagi corak pemerintahan de demokrasi liberal uh, ia juga dikenali de sebagai demokrasi perwakilan apa yang sifatnya adalah rakyat memilih wakil rakyat dan wakil rakyat diamanahkan untuk mewakili rakyat dan kebanyakan negara pada hari ini mencontohi sama ada amalan British macam Malaysia, India, banyak negara-negara Commonwealth, banyak negara-negara bekas jajahan British mencontohi sistem kabinet seperti yang diamalkan di Britain. Ada negara-negara yang amalkan corak pemerintahan Amerika Syarikat seperti Filipina. Ha, mereka contoh apa yang diamalkan, mereka ikut apa yang diamalkan di Amerika Syarikat. Tapi tak kira lah apa yang saja diamalkan dia uh, memberi keutamaan kepada dewan perundangan yang menjadi dewan perwakilan rakyat. Uh, pada hari ini semua pemerintahan yang ada sistem dewan perwakilan yang juga dikenali sebagai dewan perundangan dipanggil sebagai demokrasi perwakilan atau juga dipanggil sebagai demokrasi tak langsung. Ya, jadi. Bila kita dengar saja istilah demokrasi perwakilan, perlu kita sedar bahawa ada wakil-wakil rakyat yang membuat keputusan meluluskan undang-undang bagi pihak rakyat. Jadi ini menandakan demokrasi perwakilan. Satu lagi jenis demokrasi adalah demokrasi berpenyertaan. Bila kita katakan penyertaan, ini maksudkan bahawa rakyat secara langsung terlibat dalam pembentukan dasar-dasar awam ada sifat persamaan di kalangan rakyat berarti rakyat yang mewakili kepentingan mereka melalui dewan perundangan jadi rakyat kepentingan rakyat diambil kira ini merupakan demokrasi pengirtaan setakat ini kita telah lihat demokrasi liberal apa yang dimaksudkan dengan demokrasi tidak liberal? Okey. Demokrasi tidak liberal diamalkan di banyak negara-negara yang sedang bangun. Biasanya alasan kenapa tidak liberal ataupun kenapa semua syarat-syarat demokrasi liberal tidak diamalkan adalah sebab dikatakan kalau ia diamalkan sepenuhnya akan mengakibatkan persaingan perkauman akan dapat wujud masalah perkauman pertelingkahan dan sebagainya. Kerap kali di negara-negara yang amalkan demokrasi kurang liberal atau tidak liberal, kita nampak ada sekatan-sekatan kepada hak asasi awam dan biasa berlaku pengesahan saja. Walaupun ada pilihan raya, tapi pilihan raya itu lebih merupakan pengesahan kepada pemimpin yang sudah pun terpilih seperti negeri cina kalau tanya negeri cina mereka kata mereka amalkan demokrasi kerana ada rakyat dia mewakili rakyat tapi sebenarnya mereka hanya mengesahkan pemerintah pemimpin yang sudah pun terpilih oleh parti politik satu lagi istilah yang kerap digunakan adalah demokrasi industri ini berarti dalam industri dalam mana-mana perusahaan kepentingan perindustrian kepentingan perindustrian ini disuarakan terutamanya ada proses pilihan di dalam urusan-urusan uh, uh, pentadbiran dan pekerja-pekerja secara langsung terlibat dalam menentukan apa corak kerja, apa corak kerja, apa corak kerja yang mereka perlu melakukan untuk membangunkan Perusahaan dan sebagainya, tapi pada amnya istilah demokrasi industri ini sekarang kurang dipakaikan. Tapi satu masa dahulu memang dia ber, lebih bercorak uh, sosialis, ya dari segi amalannya, di mana dipercayai bahwa rakyat ataupun golongan pekerja yang sentiasa terlibat dalam urusan mengurusan meng, mengusahakan industri berkenaan juga perlu diberi suara dalam membuat ketetapan dasar-dasar berkenaan dengan syarikat dan juga berkenaan dengan negara. Kita juga pernah uh, dengar ataupun pernah lihat ada demokrasi bourgeois ataupun demokrasi kapitalis. Uh, demokrasi istilah demokrasi bourgeois dengan demokrasi kapitalis ini dimajukan oleh golongan komunis. Ya, mereka gunakan istilah ini untuk menandakan bahawa satu-satu negara, satu-satu pemerintahan ini dikuasai oleh tuan tanah ataupun pengusaha dan memang akan memang ada memang berlaku penindasan terhadap golongan buruh ataupun golongan proletar. Ini adalah demokrasi bujua dan demokrasi kapitalis ini kerap digunakan oleh golongan yang memegang kuat kepada Ideologi Komunis menunjukkan bahawa demokrasi yang diamalkan di negara-negara liberal demokrasi itu bukanlah demokrasi sebenar, ya malah dia menindas golongan proletariat, golongan buruh. Demokrasi berpusat ataupun central demokrasi, centralized demokrasi, ya merupakan demokrasi yang diamalkan di kebanyakan negara sosialis. Saya telah kata macam mana uh, hanya parti politik Komunis biasanya. Yang menentukan siapa yang bakal akan jadi pemimpin dan sebagainya, segala dasar dibuat oleh kerajaan pusat dan arahan-arahan diturun dari atas, ya, bukan macam di demokrasi biasa rakyat yang bersuara, tapi pemerintah negara komunis, negara uh, komunis sosialis dialah yang turunkan arahan-arahan kepada rakyat dan arahan-arahan ini mesti dituruti demi wujudkan. Yang mereka anggap sebagai negara sosialis. Satu lagi istilah yang digunakan adalah demokrasi berparti politik. Bila dikatakan berparti politik Berarti ada banyak parti politik dan parti politik ini terlibat dalam proses pilihan raya. Sama ada ada dua parti yang utama dan banyak parti-parti lain ataupun pelbagai parti seperti di negeri Perancis ada banyak parti di Malaysia pun banyak parti. Uh, ada negara di mana ada dua parti Yang menyerlah Seperti di negeri Britain Parti Liberal dengan uh, Parti Labour Parti Buruh dengan Parti Konservatif uh, Sekarang ada kerajaan campuran Di antara kerajaan uh, Parti Konservatif dengan Parti Liberal Demokratik ya. Di Amerika Syarikat Ada dua parti Parti Demokrat dengan Parti Republican Dan sebagainya Kebanyakan negara barat Dia ada dua parti dua dua sistem dua parti amalkan sistem dua parti dan kebanyakan negara yang lain mengamalkan sistem multi parti banyak parti sistem multi parti banyak parti mereka nak uruskan pemerintahan mesti melalui cara kerajaan campuran saya tertarik dengan gambar ini sebab gambar ini menunjukkan mitt romney dengan obama uh, sanggup Mengkilat kasut pengundi-pengundi yang belum membuat ketetapan. Golongan yang tidak buat ketetapan inilah yang paling disegani dalam mana-mana proses pilihan raya. Orang yang belum lagi mengatakan secara jelas parti mana mereka akan sokong. Inilah kumpulan yang paling disegani. Jelas sekali gambar ini menunjukkan kehebatan sistem demokrasi di mana rakyat yang menjadi raja dan pemerintah terpaksa tunduk kepada kehendak pengundi. Satu lagi corak demokrasi yang kita selalu dengar adalah demokrasi rakyat, people's democracy. Ini diamalkan di Republik Rakyat China dan banyak negara-negara komunis. Dan walaupun dia kata Republik Rakyat, tapi sebenarnya dia patut dipanggil sebagai Republik parti komunis ya sebab memang parti komunislah yang menguasai segala uh, proses pilihan raya ya wakil dipilih oleh parti politik parti komunis dan kemudian dapat sahan. ya tidak lain parti lain dibenarkan untuk bertanding ya jadi hanya satu parti saja dibenarkan dan parti itu adalah parti komunis sekarang kita lihat satu laporan yang sentia, yang disediakan oleh majalah ekonomis Majalah Economist ini datang dari Britain dan majalah majalah Economist ini disanjung tinggi kerana dia punya tafsiran yang neutral lah ya yang yang tidak menyebelah pihak mana-mana. Mereka dari masa ke semasa menerbitkan satu buku, satu risalah, boleh dikatakan sebagai satu buku atau risalah di mana mereka tafsirkan atau menilaikan demokrasi-demokrasi di dalam dunia ini dan Kemudian mereka sediakan satu indeks demokrasi dan indeks yang terkini adalah tahun 2010 dan saya telah baca baru-baru ini ada indeks yang baru sedang diuruskan saya kira akan diterbitkan mungkin pada penghujung tahun ini ataupun awal tahun 2013. Majalah Economist sediakan indeks demokrasi berdasarkan beberapa ukuran. Ukuran pertama adalah sama ada proses pilihan raya dijalan secara terbuka dan ada kekerapan pilihan raya dan sama ada dia membenarkan pelbagai pendapat itu maksudnya pluralisme pelbagai pendapat pelbagai kepentingan disuarakan kedua dia nilai sama ada hak asasi awam dilindungi dan dibenarkan tiga dia lihat dari segi amalan pemerintahan sama ada amalan pemerintahan itu secara terbuka atau disulitkan banyak perkara misalnya akta ini akta itu semuanya tidak benarkan rakyat mengetahui apa yang sedang diamalkan oleh pemerintahan keempat dia lihat sama ada sistem itu sistem pemerintahan membenarkan penyertaan rakyat dalam proses politik dan kelima dilihat kebudayaan politik. Kebudayaan politik ini merupakan sama ada rakyat rasa mereka bebas, rakyat rasa mereka boleh suara tanpa disekat, bebas dari segi uh, menyertai diri dalam proses politik. Semua ini ditinjau. Ya, jadi lima ukuran ini digunakan untuk menilai uh, indeks demokrasi. Berdasarkan lima indeks tadi, mereka telah letakkan atau kategorikan negara-negara mengikut empat kategori sama ada dia demokrasi penuh ataupun demokrasi liberal penuh atau demokrasi cacat dia panggil flawed demokrasi atau dia regime hybrid ada beberapa amalan demokrasi tapi dia merupakan satu pemerintahan yang banyak kena sekatan ataupun rejim otoriter yang diuruskan secara kekerasan, secara mutlak. Kuasa dipegang oleh pemerintah. Berdasarkan tafsiran ini, mereka berpendapat hanya 20 negeri ataupun 15% daripada negara di dalam dunia ini dan mereka wakili 12% penduduk dalam dunia. Berarti paling kurang sekali. Sikit saja negara 15% saja negara yang demokrasi penuh. Demokrasi cacat atau demokrasi flawed ada 53 negara yang amalkan demokrasi tercacat ini yaitu 31.7% ataupun mewakili lebih kurang 37.2%. Nah, kalau kita ambil dua-dua ini nak lebih kurang mereka amalkan demokrasilah sama ada penuh dan cacat. Itu berarti lebih kurang 47% lah negara dalam dunia yang amalkan sedikit sebanyak prinsip demokrasi uh, demokrasi seperti yang kita telah tinjau tadi. Kebanyakan negara yang lain iaitu lebih kurang 53% merupakan negara yang amalkan rejim hybrid atau rejim otoriter. Ya, kalau kita lihat mereka mewakili lebih kurang 50% jumlah duduk, penduduk dalam dunia ini dan mereka memang sekali memang lebih cenderung kepada corak pemerintahan yang sekat hak asasi awam dan sebagainya yang kita telah tafsirkan sebagai demokrasi liberal itu so sekali lagi kita lihat demokrasi penuh sikit saja negara yang amalkan demokrasi penuh manakala demokrasi yang bukan uh, negara yang tidak amalkan demokrasi sepenuhnya lebih banyak daripada uh, yang kita lihat tadi. Dalam indeks uh, demokrasi terdapat satu kumpulan negara yang dianggap sebagai negara demokrasi cacat. Nah, demokrasi cacat lebih kurang uh, 50 50 lagi sekali ya. Lagi sekali dalam indeks demokrasi yang dimajukan oleh majalah ekonomis terdapat 53 negara yang diletak dalam negara demokrasi yang cacat yaitu 31% daripada negara-negara dunia ini diletak dalam kumpulan demokrasi tercacat kenapa dia dipanggil sebagai cacat adalah kerana di negara-negara berkenaan hak asasi disekat media massa dan proses penyertaan juga turut disekat atau dipergunakan diperalatkan oleh uh, pihak yang menguasai pemerintahan Demokrasi tercacat didapati di kebanyakan negara Amerika Latin Amerika Selatan maksudnya Eropah Timur dan juga di Asia Malaysia duduk dalam kedudukan nombor 71 iaitu dalam kumpulan demokrasi tercacat dan ini adalah kerana ada syarat-syarat yang saya kata tadi, lima syarat ada kecacatan dari segi amalan syarat-syarat demokrasi yang patut diamalkan seperti yang disyaratkan oleh majalah ekonomi ini. Dua tahun kebelakangan ini, negeri-negeri di Timur Tengah seperti Mesir, Libya, Tunisia, Bahrain dan sebagainya Terpengaruh dengan Peristiwa Arab Spring, musim bunga Arab, di mana kita dapati pemerintah-pemerintahan yang berkuasa mutlak telah gugat ataupun telah ditukarkan, dan ini merupakan satu perubahan dan di Mesir sendiri corak pemerintahan demokrasi telah diamalkan dan pemerintah yang mendapat sokongan daripada golongan yang memperjuangkan demokrasi juga tidak senang ya. Mereka tidak uh, telah rasa corak pemerintahan yang diuruskan oleh pemimpin baru, Morsi itu uh, lebih kurang sama seperti yang dikuasai oleh uh, pemerintah sebelum itu iaitu tentera dengan uh, um, Khosni Mubarak Demokrasi, uh, indeks demokrasi yang dimajukan oleh ekonomis berpendapat di rata-rata terdapat kemerosotan amalan demokrasi termasuk di negara-negara barat. Ter ada mereka katakan bahawa ada pengurangan amalan proses pendemokrasian terutamanya dari segi pemberian hak yang lebih memberi kebebasan kepada rakyat ini semua uh, tidak laku seperti yang patut dilakukan dan juga ada sekatan-sekatan kepada hak asasi awam dan juga peluang penyertaan kepada rakyat jelata ini juga turut disekat kebanyakan negara di dalam dunia pada hari ini. Sekarang kita buat beberapa rumusan dan kesimpulan tentang ideologi demokrasi. Demokrasi telah wujud akibat daripada perubahan politik di Britain, di Amerika Syarikat dan Perancis. Kita telah lihat di Britain, Glorious Revolution mengakibatkan pemindahan kuasa daripada elit tradisional kepada rakyat biasa ia mengakibatkan kemunculan Dewan Perundangan terutamanya dalam tahun-tahun kebelakangan ini Dewan House of Commons menjadi satu dewan yang penting untuk mewakili kepentingan rakyat kita lihat di negeri Perancis pula golongan tradisional telah disingkirkan elit tradisional, raja, badan gereja dan juga uh, tuan tanah semua telah kehilangan kuasa dan pengaruh di negeri Perancis dan kuasa telah dipegang oleh rakyat jelata. Di Amerika Syarikat satu negara yang baru yang muncul ekoran uh, penamatan sistem uh, sistem penjajahan apa yang berlaku di Amerika telah dicontohi oleh banyak negara yang lain yang memperjuangkan kemerdekaan daripada penjajahan. Satu kesan yang kita lihat dari segi kewujudan uh, demokrasi ini adalah kerana dia sebagai satu kesan proses modernisasi. Uh, kita lihat demokrasi menggalakkan perubahan cara kehidupan dan dia juga memberi tanggungjawab yang baru kepada pemerintah dan juga kepada rakyat. Satu sifat jelas demokrasi liberal adalah di mana pemerintahan dipertanggungjawabkan secara terbuka secara secara get oleh rakyat jelata. Dan ini mengakibatkan pemerintahan yang responsif berbanding dengan negara-negara lain. Kebanyakan negara liberal demokrasi dia mereka mereka mestilah terpaksa respon kepada tuntutan-tuntutan dan kehendak-kehendak rakyat. Corak pemerintahan yang berdasarkan ideologi liberal demokrasi juga dipercayai lebih mudah untuk menyelesaikan konflik yang wujud di merata tempat di dunia demokrasi memberi peluang kepada rakyat untuk berkompromi untuk toleransi dan sebagainya dan dengan itu menyelesaikan konflik yang wujud di sekitar negara berkenaan Demokrasi liberal juga merupakan pemerintahan yang berdasarkan undang-undang. Segala perubahan adalah perubahan yang teratur. Bila satu parti kehilangan majoriti, dia memberi laluan kepada parti yang menang untuk ambil alih pemerintahan dan sebagainya. Dia merupakan satu corak pemerintahan yang teratur dari segi perubahan pemerintahan. Satu lagi ciri yang kita nampak dalam demokrasi liberal adalah pemerintahan perwakilan, iaitu di mana wakil rakyat diberi keyakinan wakil rakyat membuat undang-undang bagi pihak rakyat ya dan wakil rakyat dipertanggungjawabkan terutamanya masa pilihan rakyat kita juga nampak dalam demokrasi liberal pemimpin berfungsi sebagai wakil rakyat dia dipilih oleh rakyat untuk memerintah dia diberi amanah oleh rakyat untuk memerintah dan kalau dia tak memerintah dengan baik dan sempurna kuasa dia akan ditarik balik terutamanya masa pilihan raya. Demokrasi liberal, demokrasi liberal juga memberi beberapa hak kepada rakyat, terutamanya rakyat bebas bersuara atau membantah pemerintahan ini disahkan, dihalalkan oleh pemerintahan demokrasi. Jelas sekali pemerintahan adalah berdasarkan Sokongan yang diberi oleh rakyat yang merupakan satu corak pemerintahan yang mewakili semua pihak, melibatkan semua pihak dari segi urusan pemerintahan dan sebagainya. Demokrasi juga merupakan satu corak pemerintahan, satu amalan, satu ideologi yang menjaminkan hak asasi kepada semua ahli satu-satu negara. Demokrasi juga mudah disesuaikan dengan keperluan tempatan. Macam saya kata tadi ini, di kebanyakan negara dia disesuaikan dengan keadaan tempatan. Tapi demokrasi idealnya tidak mudah dicapai. Ini satu kebenaran, satu kenyataan. Ya, Ini tidak boleh dinafikan. Demokrasi ideal hmm. tidak mudah dicapai. Soalan seterusnya, setakat mana liberal dan setakat mana demokrasi? Saya kira dari segi buat penilaian. Kebebasan individu kebebasan individu dari segi jaminan oleh perlembagaan, oleh peraturan-peraturan ini adalah penting dan perlu ada di mana-mana demokrasi. Kebebasan individu, hak asasi awam, ini merupakan asas kepada kebanyakan perlembagaan dalam dunia hari ini. Kalau kita lihat Amerika Syarikat. Di Amerika, Amerika American Bill of Rights ya. Ini merupakan satu-satu akta, satu-satu peraturan yang dituruti dengan dilindungi ya oleh badan kehakiman oleh pemerintah. Jadi dia tidak menceroboh hak asasi awam rakyat jelata. Sebenarnya dalam demokrasi liberal, kita dapat pemerintah dihadkan kuasanya atau disekat kuasanya oleh perlembagaan. Misalnya kita lihat pemisahan amalan pemisahan kuasa di Amerika Syarikat dan juga negara-negara yang ikuti tradisi British pun kita ada pemisahan kuasa. Kita juga ada amalan-amalan yang terjamin dalam yang yang dijamin dalam perlembagaan yang mengatakan ada hak asasi awam dijaminkan. Di Malaysia sendiri kita ada fundamental fundamental liberties ataupun hak asasi kebebasan asas ya, kebebasan asas ini terjamin dalam perkara 5 hingga 12 perlembagaan kita bahagian ketiga ya. Jadi ini merupakan satu-satu penjaminan demokrasi bahawa hak asasi dan kebebasan awam adalah terjamin. Misalnya kita lihat Perlembagaan Malaysia kita sendiri ada banyak hal-hal yang dijamin seperti yang tertera dalam slide, slide ini. Anda lihat ada jaminan kepada nyawa kita, ada jaminan kepada uh, supaya kita tidak ditahan tanpa dihadapkan ke mahkamah, uh, jaminan supaya tidak ada hamba abdi, sistem hamba abdi, tak ada paksaan buruh dan sebagainya. Banyak kebebasan-kebebasan diberi dalam uh, fundamental liberties ini ya hak asasi asas ini. Juga saya syorkan kepada pelajar-pelajar dan penonton-penonton supaya menambahkan ilmu dengan baca buku-buku yang saya telah syorkan. Ada banyak buku tapi ini beberapa buku yang anda boleh rujuk ya seterusnya. Sekian saya harap penjelasan saya, keterangan saya tentang ideologi demokrasi dan ideologi liberal demokrasi uh, membuka selera anda untuk mengetahui lebih tentang demokrasi dan amalan demokrasi seterusnya sekian terima kasih dan jumpa lagi